Bagaimanakah untuk menambahkan subscriber anda pada tahun ini? Di dalam video kali ini saya akan kongsikan 6 cara bagaimana anda dapat menambahkan subscriber anda dengan pantas dan cepat. Check it out. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tips-tips perkongsian berkaitan dengan internet marketing khas untuk YouTube channel bersama saya Fairuz Razak. Dan jika anda baru first time berada pada video saya, pastikan anda tekan butang subscribe bawah ni untuk anda dapatkan banyak lagi video-video berkaitan perkongsian tips-tips marketing terkini. Okey? Dan untuk itu adalah merupakan tips yang pertama bagaimana untuk anda menambahkan subscriber. Ya, tips pertama adalah untuk memberitahu kepada audiens anda ataupun bakal subscriber anda yang mereka kena subscribe. Pastikan anda bagi tahu dan anda bagi arahan call to action untuk mereka subscribe. Tips yang kedua adalah dengan membuat animasi. Kalau anda perasan, ada contoh animasi yang saya buat untuk menunjukkan bahawa butang subscribe seperti ini. Okey? Jadi jika anda tiada kepakaran untuk membuat animasi, anda boleh PM saya dan saya boleh buat seperti mana yang anda lihat. Tips yang ketiga adalah dengan membuat watermark. Kalau anda perasan, kalau anda menggunakan desktop ketika ini, di bahagian kiri tepi saya ini ada satu simbol kecil. Kalau anda perasan ada logo saya dan ada subscribe button. Jadi jika anda berada dalam desktop, anda boleh tekan butang tersebut dan anda boleh terus subscribe kepada channel saya. Jadi itu merupakan tips yang ketiga yang boleh anda buat. Dan untuk tips ini, pastikan yang anda membuat butang subscribe. Anda kena tulis ayat subscribe supaya orang tahu itu adalah untuk subscribe. Sebab ada di kalangan orang-orang yang lain, dia buat logo diorang sahaja kat tepi ni, jadi orang tak tahu apakah function logo tersebut. Okey? Untuk anda membuat watermark ni adalah simple saja. Anda perlu pergi ke bahagian video creator studio dan pergi kepada bahagian channel dan pergi kepada bahagian branding. Okey, di sini anda boleh update watermark anda dan boleh customize pada minit keberapa dia akan muncul. Tips yang keempat adalah dengan anda buat butang subscribe pada ending setiap video. Okey, pada ending setiap video anda boleh buat satu end card ataupun di mana anda boleh letakkan logo anda. Dia bukan logo, dia ada satu butang subscribe yang akan saya tunjukkan kepada anda pada akhir video ini. Tapi dia ada satu butang subscribe yang bulat yang akan muncul profile picture anda di situ. Dekat situ anda boleh buat, anda boleh letakkan di mana-mana bahagian skrin yang ada pada video anda. Okey? Okey, tips yang kelima adalah anda boleh buat link custom subscribe, di mana bila anda share link tersebut, dia akan automatik menyuruh seseorang itu untuk subscribe. Contohnya adalah seperti dalam video ini. Anda lihat, bila orang klik pada video tersebut, dia akan terpapar pop-up yang menunjukkan supaya mereka subscribe untuk channel anda. Okey? Tip yang terakhir atau yang tip ke-6 adalah anda perlu konsisten dalam upload video anda. At least seminggu sekali, okey? Sebab saya dah buat uji kaji saya sendiri. Bila saya tak upload dalam masa sebulan, jumlah subscriber saya sangat-sangat kurang. Okey? Jadi bila saya keep on updating saya punya YouTube video, bilangan subscriber saya akan bertambah. Okey? So, pastikan anda update secara konsisten. Saya tahu benda ni adalah sukar, tapi cuba sehabis baik untuk update secara konsisten lah. Okey? Okay, so apakah strategi ataupun apakah teknik-teknik yang pertama anda akan buat? Sama ada anda nak suruh CTA dalam anda punya video, ataupun anda nak buat animasi, ataupun anda nak buat custom subscribe button pada bahagian kiri bawah video anda. Ambil komen di bawah untuk saya tahu apakah strategi yang anda nak buat ataupun apakah yang anda nak buat pada permulaannya. Maybe anda nak fokuskan kepada pada ending video anda nak letak butang subscribe dan sebagainya. Komen di bawah untuk saya tahu apa strategi anda. Okey, itu saja daripada saya, dan pastikan anda tengok 2 video yang terkini daripada saya di kiri atau kanan saya ni, dan subscribe pada butang yang saya cakap ni adalah butang subscribe yang saya letak. Okey,
khas. Okay? Jadi anda pun boleh letak dan boleh buat pada bahagian end screen anda. Okay? Alright. Jadi itu saja untuk video perkongsian kali ini. Diharap anda dapat manfaat daripada video perkongsian ini. Jadi jumpa lagi dalam video seterusnya.